payah juga nak jadi mak-mak ni. Nak bersiap untuk anak perempuan macam-macam hal lah. Lagi-lagi bak tudung. Nak tahu kenapa? Nak kena ayin lah. Tudung asyik kelepek-kelepek je. Nak kena pin lagi. Ba, pin tudung nampak tak pin tudung? Mana pin tudung Ica? Kadang-kadang sampai muka pun tak jumpa. Itulah sebabnya mak-mak perlukan tudung dan inih maya. Tak perlu ayun. Kain pun selesa. Oning ada dua lapis, jadi takkan jatuh. Tak perlu pakai pin, sarung je sebab dia ada getah. So, muka lebar ke, kecil ke, semua boleh. Selesa. Memang selesa. Tudung Himaya ni sarung je. Dah siap. Bye. Kita nak pergi sekolah dulu. Tunggu apa lagi? Dapatkan di website kami www.himaya.com. Terima kasih. Bye.